Perusahaan kecil dan sederhana PKS serta syarikat tempatan disaran menerajui transformasi digital bagi menarik pelabur selain mempertingkat daya saing di peringkat global. Perdana Menteri Tun Dr. Mahathir Mohamad berkata, langkah itu bagi mempersiapkan mereka dengan tren peralihan rantaian nilai pembuatan global ke negara ASEAN. A paradigm shift among SMEs, especially on innovation and creative solutions, are key in propelling the manufacturing industry forward, as they account for 98.5% of manufacturing companies and 42% of employment. Tun Dr. Mahathir berucap pada persidangan melepasi Paradigma 2019 bagi membangunkan rangka tindakan ekonomi disokong IR 4.0, kerjasama kukuh antara agensi kerajaan berkaitan dengan syarikat terlibat perlu diwujudkan. Langkah awal dengan membangunkan ekosistem industri 4.0 dengan pemain industri serta tenaga kerja mahir perlu memahami dan menerima perubahan gangguan teknologi.